Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung pelajaran kita dengan bahagian balaghah di bawah tajuk Al-Isti'arah. Ta'riful Isti'arah ialah perkataan yang digunakan untuk maksud lain daripada maksudnya yang asal kerana kaitan persamaan antara maksud sebenar dengan maksud kiasan. Di samping itu, terdapat sebab yang menghalang daripada menggunakan maksud sebenar perkataan tersebut. Apa bahasa mudah bagi Al-Isti'arah? Iaitu Al-Isti'arah ini adalah ayat majaz ataupun ayat kiasan. Al-Isti'arah ini syaratnya mengambil salah satu rukun daripada rukun-rukun tashbih. Sama ada disebut musyabbah ataupun disebut musyabbabih sahaja. Al-Isti'arah terbahagi kepada dua. Yang pertama, Isti'arah Tasrihiyah dan Isti'arah Makniyah. Ini adalah salah satu contoh bagi dua bahagian Al-Isti'arah. Yang pertama, kita mulakan dengan At-Tasrihiyah, iaitu Hadara Al-Qamaru Ilal Fasli, telah hadir bulan itu ke kelas. Ayat Tasrihiyah iaitu disebut musyabbah bihnya, iaitu Al-Qamaru. Ayat ini menunjukkan seseorang telah hadir ke kelas. Jadi, ayat di dalamnya disebut musyabbah bihnya sahaja. Apakah ayat asalnya? Iaitu Hadara Muhammadun Kal-Qamari Ilal Fasli. Di sini ayatnya disebut musyabbah bihnya sahaja. Contoh yang kedua, Al-Makniyah, iaitu Tara Al-Khabaru Fil Madinah, iaitu telah terbang berita itu di bandar. Dan kita lihat ayat ini, adakah berita itu terbang di bandar? Tidak, kerana berita tidak boleh terbang, tapi berita tersebar. Ayat Makniyah ini hanya disebut musyabbahnya. Apakah ayat asalnya daripada Al-Isti'arah ditukarkan kepada tashbih? Iaitu Tara Al-Khabaru Kat-Tayri Fil Madinah, disebut musyabbahnya. Contoh yang seterusnya ialah At-Tasrihiyah, iaitu Ibtasamat Az-Zuhuru Fil Hadiqah, telah tersenyum bunga-bunga itu di taman. Di dalam ayat ini disebutkan musyabbah bihnya. Apakah ayat asalnya? Ibtasamat At-Talibatu Mislu Zuhuri Fil Hadiqah, iaitu ayat asalnya adalah telah tersenyum pelajar-pelajar perempuan umpama bunga-bunga di taman. Seterusnya, bagi contoh Al-Makniyah, iaitu Ibtasamat Az-Zuhuru Fil Hadiqah Ba'da Nuzulil Amtar, iaitu telah tersenyum bunga-bunga itu di taman selepas turunnya hujan. Ayat ini adalah nampaknya seperti lebih kurang, tetapi membawa maksud yang berbeza. Di manakah perbezaannya? Ba'da nuzulil amtar, selepas turunnya hujan. Bila ada perkataan selepas turunnya hujan, maka perkataan az-zuhur tidak merujuk kepada orang, tetapi memang sebenar-benar bunga. Ayat ini adalah ayat Makniyah, iaitu disebut musyabbahnya. Apakah ayat asalnya? Ibtasamat az-zuhuru kal insani fil hadiqah ba'da nuzulil amtar, telah tersenyum bunga-bunga itu umpama manusia di taman selepas turunnya hujan. Apa maksudnya? Bunga itu tersenyum. Sebenarnya bunga itu membawa maksud telah mekar bunga tersebut. Baiklah, berikut dilampirkan beberapa contoh bagi Isti'arah Tasrihiyah. Berikut adalah contoh bagi Isti'arah Makniyah. Seterusnya dilampirkan beberapa soalan dan diminta untuk pelajar menjawab soalan-soalan berikut.